Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menjelaskan belum melihat surat jabatan pendaftaran pertubuhan ROS berhubung kelulusan terhadap usul tambahan Perhimpunan Agung UMNO 2022. Sambil memaklumkan baru pulang dari Manila, Filipina, beliau tidak mahu membuat kenyataan selagi tidak bertemu dengan pegawai kementeriannya. So it's only fair untuk saya communicate dulu dengan semua yang disebut surat. Saya tak tengok lagi surat itu. Saya tak tengok surat tu jadi lagi. Jadi siapa yang bagi surat tu? Because saya it comes from KDN. Ha, dia bila KDN. Jadi siapa yang bagi? Saya tak tengok surat itu. Yalah, Datuk Seri yang KDN. Nak tahu cerita betul, bila saya kata saya tak tengok surat, saya tak tengok lagi. Okay. Because I was in Manila, kemudian I put a window, okay. I bawa atas sini, I tak tengok lagi surat. Takkan tak WhatsApp? Ha? Dengan Datuk Seri. Surat kerajaan ni rahsia, rahsia besar, sulit. You fikir WhatsApp? Come on lah, bitch. Lebih baik beradab je lah waktu tertib. Urusan kerajaan takkan boleh main WhatsApp. Orang intercept rahsia besar, rahsia urusan kerajaan. Dulu tak apalah, saya membangkang kan lah. Sekarang kita jadi kerajaan. Takkanlah nak main WhatsApp itu tak kenal lah. Buat proper way lah. Biar bagi peluang saya tengok dulu dan sebut. Bukan kenyataan daripada saya kan. Betul lah. Tak ada satu orang daripada saya. Memang saya tak ada lagi. Hebat. So of course saya kena balik tengok dulu. Besok saya tengok dulu. Saya panggil KSU saya. Saya panggil itu pegawai. Oh betul. Takkanlah saya nak spekulasi sana sini. Saifuddin berkata demikian ketika diminta mengulas berhubung surat ROS yang menerima usul tambahan Perhimpunan Agung UMNO 2022 mengenai tiada pertandingan bagi jawatan Presiden dan Timbalan Presiden Parti di Dewan Undangan Negeri di Georgetown pada Isnin. Sabtu lalu, Presiden UMNO Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memaklumkan sudah menerima surat daripada KDN yang mengesahkan ROS menerima usul parti itu bahawa tiada pertandingan bagi jawatan Presiden dan Timbalan Presiden UMNO.